Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada semua sahabat-sahabat yang masih lagi setia dalam Zul Handy Black Channel. Kita bersiaran dari Fast Band Custom. Geng, tengok geng. Itu bukan motor pinjam itu memang owner dia sendiri geng. Tengok apa dia sudah buat dengan motor dia. Masya Allah. Kita tengok dia nak try motor dia dengan apa yang dia dah buat dengan motor dia. Masya Allah. SRV 250 awet punya. Kita tengok. Kita kasih dia try. Lepas tu kita review motor dia. Mantap. Tengok benda lain. Okey dah lah tu. Mana dah ni? Dia 10 minit kan? Geng, kita nak interview dia geng. Tapi dia ada sikit malu lah geng. Kita nak tanya dia pun dia nak ngelak-ngelak kan. Tapi tak apalah. Yang penting kita dah tunjuk motor dia. Dan yang penting cik adik kita dia puas hati dengan apa yang dah buat. Masya Allah. Okey adik ngam adik puas hati Puas hati. Mantap. Ada nak komen apa-apa? Mantap Ada nak komen apa-apa? Tak ada. Fast band mantap. Mantap. Lama-lama bila dapat diskaun, dapat banyak benda free, datang. Tu lagi mana tu? Gimana tu? Okey geng, terima kasih banyak geng. Customer happy, kita pun enjoy geng. Thank you very much daripada Fast Band Custom.